Baik, dalam bola sepak Liga Super 2020, tiga perlawanan berlangsung malam tadi. Semua perlawanan diadakan tanpa kehadiran penonton di stadium. Juara Liga 6 kali berturut-turut Johor Darul Ta'zim JDT gagal memanfaatkan aksi di halaman sendiri apabila diikat satu sama oleh Felda United. Syafiq Ahmad menjaringkan gol untuk tuan rumah sebelum Frederick Buller menyelamatkan pasukan pelawat dengan gol penyamaan. JDT berpeluang memperoleh mata penuh namun sepakan penalti Gonzalo Cabrera pada pertengahan babak kedua gagal menembusi gawang lawan. Sementara itu, Dixon Wakeme menjadi wira Pahang yang berjaya memperoleh kemenangan kedua berturut-turut. Pasukan pelawat mendudukkan Melaka United 1-0 sekaligus kekalahan kedua berturut-turut buat pasukan tuan rumah dalam kempen kali ini. Aksi Sabah menentang Perak di Likas turut berakhir seri. Tuan rumah dua kali mendahului lawan. Bagaimanapun, Syahril Fikri membuktikan ketajaman dengan berjaya menjaringkan kedua-dua gol penyamaan skuad Seladang. Baik, sementara itu dua lagi perlawanan akan berlangsung malam ini membabitkan Kedah yang melayani kunjungan Selangor. UiTM FC pula menjadi tuan rumah kepada pertemuan dengan PDRM membabitkan dua pasukan terbawah Liga. Berikut kedudukan 10 pasukan teratas Liga Super selepas aksi malam tadi.